Baiklah untuk peserta pertandingan dan pengucapan awam seterusnya dipersilakan Wan Muhammad Farid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengurusi majlis, um, penjaga masa yang lagi bijaksana. Okay, tajuk pidato saya pada pagi ini ialah Ehm. Okey, baiklah. Tajuk pidato saya pada pagi ini ialah pengucapan awam. Ah. Uh. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Bagaimana dengan persembahan sebentar tadi? Ingkah tuan-tuan dan puan-puan menjadi seorang pemidato yang hebat ataupun pakar dalam bidang pengucapan awam? Untuk itu pada hari ini, 6 Oktober 2020, Dewan Bahasa dan Pustaka bakal membawakan kepada seluruh pelayar laman Facebook Dewan Bahasa dan Pustaka program bimbingan teknik pengucapan awam. Untuk makluman seluruh tetamu Ataupun penonton juga pelayar laman Facebook Dewan Bahasa dan Pustaka, program hari ini bakal menampilkan seorang tokoh pengucapan awam yang hebat iaitu Profesor Dr Muati, Profesor Dr Abdul Muati atau Zamri Haji Ahmad. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan jika ingin saya ceritakan biodata beliau memang tidak perlu lagi sebenarnya. Orang yang sungguh hebat terutamanya bagi warga Universiti Putra Malaysia pasti mengenali beliau beliau merupakan seorang tokoh yang hebat dan juga merupakan profesor di Jabatan Komunikasi Universiti Putra Malaysia. Beliau juga mantan dekan di Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi. Ha, saya kongsikan sebelum itu dengan tuan-tuan dan puan-puan biodata beliau. Tetapi sebelum itu untuk makluman seluruh penonton, program bimbingan teknik pengucapan awam ini akan diadakan sebanyak 3 kali iaitu pada hari ini 6 Oktober 2020 bermula pukul 10 pagi hingga 12 tengah hari. Seterusnya pada 15 Oktober 2020 juga waktu yang sama 10 pagi hingga 12 tengah hari dan juga pada 22 Oktober 2020 bermula pukul 11 pagi hingga 1 tengah hari. Untuk maklumat semua penonton ataupun pelayar laman Facebook Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia, program ini untuk ketiga-tiga siri akan dikongsikan ataupun yang berbahagia Prof akan berkongsi tajuk yang berbeza-beza. Jadi pastikan semua menonton program ini untuk tiga-tiga siri. Insya Allah pelbagai ilmu yang bermanfaat bakal dikongsikan dengan semua. Baiklah untuk makluman semua pelayar ingin saya kongsikan dahulu biodata yang berbahagia Profesor Dr. Abdul Muati ataupun Zamri Haji Ahmad. Untuk makluman semua... Beliau telah menerbitkan pelbagai buku. Saya berikan satu contohnya. Ini dia panduan pengucapan awam yang telah diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Untuk makluman semua, buku ini telah diterbitkan sebanyak dua edisi yang mana telah dicetak sebanyak tujuh kali untuk edisi pertama dan juga empat kali bagi edisi kedua yang saya tayangkan sekarang ini merupakan edisi kedua. Seterusnya beliau, jika tidak, memang kita tidak nafikan lagi tokoh pemidato yang hebat malah merupakan pembimbing bagi tokoh-tokoh politik negara khususnya bagi bidang pengucapan awam. So, sebenarnya banyak lagi yang ingin saya kongsikan. Sebentar, Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Untuk makluman, beliau telah mengendalikan lebih 900 sesi latihan dalam perkhidmatan kepada lebih 30,000 ribu pelanggan dari pelbagai kementerian, agensi kerajaan, badan berkanun, pertubuhan bukan kerajaan bukan sahaja di Malaysia tetapi juga di Singapura, Republik Rakyat China, Filipina, Indonesia, juga Brunei Darussalam. Untuk itu saya kira pastinya penonton sudah tidak sabar untuk menyaksikan program bimbingan teknik pengucapan awam pada hari ini anjuran Dewan Bahasa dan Pustaka. Untuk itu bersama-sama lah kita beritu bukan gemuruh kepada penceramah kita yang berbahagia Profesor Dr. Abdul Muati atau Zamri Haji Ahmad dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabi li, sadri wa yasirli amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Yang mulia saudari pengacara program pada pagi yang berbahagia ini Yang berbahagia Encik Saiful Izan Seterusnya tuan-tuan, perempuan Hadirin, hadirat sama ada yang ada di sini dalam Dewan ini ataupun yang mengikuti program kita pada pagi ini secara maya dalam talian. Ini adalah merupakan normal baru yang terpaksa kita terokai ya, terutamanya dalam keadaan pandemik yang sedang kita hadapi di seluruh dunia sekarang ini. Apapun majlis-majlis ilmu sama ada di dalam kampus ataupun di luar kampus perlu berjalan terus dan atas sebab itulah apabila saya dihubungi oleh pihak Dewan Bahasa dan Pustaka bahagian pembinaan bakat dan kepakaran untuk mengadakan program ini saya terima dengan hati yang terbuka kerana walaupun kita diancam wabak tetapi perkongsian ilmu majlis ilmu perlu berjalan terus pada hari yang berbahagia ini, seperti mana disebut oleh pengacara tadi, kita punya agenda adalah untuk berkongsi pandangan, berkongsi pendapat, berkongsi pengalaman berkaitan dengan satu keterampilan yang perlu diasah, yang perlu dimiliki uh, oleh uh, sebenarnya oleh kita semua. Tidak kiralah apa pun uh, kerja kita. Ya. Karena apabila kita bekerja sama ada dengan sektor kerajaan ataupun swasta ataupun bekerja sendiri, um kita adalah ejen perubahan masyarakat. Dan kalau kita orang Islam pula tak kira siapa pun kita kita mempunyai tanggungjawab ya untuk menyampaikan kalam Tuhan ya, tanggungjawab berdakwah jadi kesemua yang kita sebutkan itu sama ada untuk menjalankan tanggungjawab sebagai seorang hamba Allah ataupun untuk menjadi ejen perubah masyarakat salah satu kemahiran yang perlu kita ada ialah kemahiran untuk berucap di hadapan khalayak Berucap di hadapan Audiens yang ramai Maka kerana itu um, Adalah sangat mustahak Untuk kita Memiliki uh, Keterampilan untuk berucap yeah. Dan Hakikat yang ramai orang Tidak perasan Ataupun barangkali tidak tahu Ya yeah, hakikat bahawa pengucapan awam ini adalah merupakan satu keterampilan yang boleh dipelajari. Ianya bukanlah satu kemahiran yang diperturunkan melalui bakar. Ini ramai orang salah faham, salah anggap. Ada yang kata saya tak boleh bercakap kerana uh, tidak ada seorang pun dalam keluarga saya yang boleh bercakap di hadapan kalayak. Okay. Ada yang kata saya tak boleh bercakap kerana bapa saya bukan pengucap ya bukan speaker ada yang kata bapa saya bukan pengucap ibu saya bukan pengucap ya datuk saya bukan pengucap jadi tak ada keturunan ya ini yang saya kata salah faham dan salah tanggap ya kerana menurut kajian pakar-pakar sesiapa sahaja selagi dia normal normal maknanya boleh bercakap ya tidak bisu selagi dia normal maka dia boleh mempelajari dan seterusnya ya memiliki kemahiran dan keterampilan untuk berucap dengan berkesan. Jadi hari ini kita nak tengok bagaimana caranya untuk kita mengasah ya keterampilan tersebut. Tapi sebelum kita pergi kepada memiliki kemahiran dan keterampilan itu, kita kena faham dululah. Ya. Bagaimana caranya untuk kita menyampaikan ucapan dengan berkesan. Dalam kesempatan pada pagi ini, kerana kita ada insyaAllah tiga siri. Ya. Dalam kesempatan pagi ini, dalam siri yang pertama, kita cuba nak mengenali dulu apakah yang membentuk ataupun yang menjadikan pengucapan awam itu. Dan daripada situ barulah kita boleh lihat ya di mana uh, fokus kita untuk membentuk uh, kemahiran itu ya apa yang saya akan kongsikan dengan uh, saudara-saudari tuan-tuan dan perempuan ini um yang pertamanya ialah prinsip-prinsip pengucapan nawam yang ini um, kalau dalam bahasa Inggerisnya disebut sebagai the canon the basic canons of rhetoric ataupun uh, dalam bahasa uh, Melayunya kita kata prinsip asas dalam retorik ataupun pengucapan awam. dulu di zaman Greek purba digunakan perkataan retorik. Itu sebelum wujudnya perkataan komunikasi ataupun communication. Ya. Sekitar 350 BC seorang ahli fikir, ahli falsafah Greek purba yang terkenal yang bernama Aristotle. Beliau telah pun menulis sebuah buku yang bertajuk rhetoric. Sebab pada waktu itu orang Greek percaya seseorang disebut dalam bukunya itu seorang lelaki lah men ya sebab pada waktu itu penekanan diberi kepada lelaki-lelaki men ya dia kata seorang lelaki itu harus malu seandainya dia tidak mampu mempertahankan diri dan keluarganya dengan kepetahan lidahnya berbicara. Jadi pada waktu itu sudah pun dilatih sebenarnya orang untuk bercakap dengan baik khususnya mereka yang nak berbahas ya, dalam court, dalam mahkamah. Ya. Jadi Aristotle menggariskan tiga prinsip ya, untuk menjadi seorang pengucap yang berkesan. Kemudian apa yang ditulis oleh Aristotle ini dikaji dan ditambah lagi zaman Rom pula oleh dua orang lagi sarjana dalam bidang retorik ini yang bernama Cicero dan juga Quintilian. Jadi Aristotle gariskan tiga, Cicero dan Quintilian tambah lagi dua. Jadi jumlahnya lima sebab itu apabila kita bercakap tentang prinsip untuk berucap dengan berkesan maka kita bercakap tentang lima prinsip ini ya kita akan tengok satu per satu yang pertama ini nama saya sebenarnya dalam prinsip ini yang pertama ini dalam buku asal dalam bahasa asal buku itu inventio Inventio. Inventio ini dalam buku asal, dalam bahasa asal buku ini. Kalau dalam bahasa Melayu, Inventio itu artinya pengumpulan. Ataupun dalam bahasa Inggeris, disebut information gathering. Maknanya, seandainya kita nak menjadi seorang pengucap yang berkesan. Maka kita hendaklah mempunyai kemahiran untuk mengumpul maklumat. Jadi pengumpulan di sini merujuk kepada keupayaan, kebolehan, kemahiran kita untuk mengumpul maklumat. Ya. Dan Aristotle di dalam buku retorik tadi itu meletakkan kemahiran ini sebagai kemahiran yang pertama dan utama. Artinya sesiapa sahaja yang mau menjadi pengucap awam yang berkesan yang pertama dan utama dia hendaklah ada isi. Bagaimana kita nak berucap dengan berkesan seandainya kita tidak mempunyai isi untuk diucapkan. Ya. Jadi kekuatan ucapan. Tunjang ucapan. Ya. Tunjang ucapan adalah pada isi. Eh, kalau kita bercakap sedap, bahasa bagus, semata-mata tetapi isi tak ada, maka tidak ada substance, tidak ada pengisian yang nak kita kongsi dengan orang yang mendengar. Jadi itulah sebabnya Aristotle kata yang pertama dan utama itu sesuatu orang pengucap awam yang berkesan dia hendaklah mampu mencari ...isi ucapannya. Dan pada waktu itu... ...seorang lagi ahli falsafah yang bernama... ...Sokrates... ...pernah... Ya, ...mengatakan bahawa... ...kebijaksanaan orang yang berkata-kata itu... ...sentiasa terpapar... ...dari isi bicaranya. Kebijaksanaan orang yang berkata-kata itu... ...sentiasa terpapar dari isi bicaranya. Ya we can see the wisdom of the speaker from the substance of his speech. Ya, kita boleh melihat kebijaksanaan orang yang bercakap, orang yang berucap daripada isi. Jadi dapat kita lihat pertalian yang begitu kuat antara kebijaksanaan dengan penggarapan isi. Sebab itu ya, sampai hari ini pun kalau ada orang nak berucap, ya, maka biasanya kita melihat kepada apa yang diungkapkan itu dulu isinya jadi bagaimana cara nak mencari isi apabila kita sedar bahawa pencarian isi itu adalah mustahak ya maka kita kena tahu cara untuk mencari isi ya bagaimana cara nak mencari isi ya yang pertama dan utama tidak ada jalan pintas tidak ada option yang pertama dan utama, kalau kita nak menjadi pengucap awam yang berkesan, maka kita hendaklah banyak membaca. Ini tidak ada jalan pintas. Nak menjadi pengucap awam yang berkesan, yang pertama, mesti banyak membaca. Luaskan horizon pembacaan. Apatah lagi kalau kita bercakap tajuk yang agak umum general topics maka kita naklah banyak membaca baca apa sudah tentu baca buku buku-buku yang ada kaitan dengan bidang ataupun dengan tajuk yang nak kita ucapkan kalau kita nak bercakap tentang politik maka sudah tentu kita kena baca buku-buku yang ada kaitan dengan politik sama ada politik dalaman ataupun politik international antarabangsa. Kalau kita nak bercakap tentang pembangunan masyarakat, maka kita hendaklah memperbanyakkan membaca buku-buku yang menyentuh soal uh, permasalahan sosial, eh, permasalahan ekonomi masyarakat. Ya. Eh, kita kena baca. Tidak ada pilihan. Mana mungkin kita berucap dengan berkesan kalau kita langsung tidak membaca. Ya. Sebab itu sesiapa sahaja ya, yang saya sebutkan tadi sesiapa sahaja yang mau menjadi pengucap awam yang berkesan, yang pertama dan utama dia kena baca. Baca apa? Baca buku. Baca majalah. Baca akhbar. Ya. Baca uh, makalah, artikel. Ya. Semua ini adalah merupakan bahan-bahan untuk kita baca. Jadi kalau kita baca apa yang kita dapat? Sebenarnya ada dua perkara, dua manfaat yang kita akan dapat apabila kita banyak membaca. Yang pertama sudah tentu kita akan dapat isi bahan bacaan kita itu. Dan isi bahan bacaan kita itu nanti kita akan gunakan dalam ucapan kita untuk membentuk tunjang ucapan kerana di sana nanti akan ada data akan ada fakta akan ada petikan-petikan yang boleh kita buat itu sebabnya apabila orang tu banyak membaca apabila dia bercakap mudah untuk dia membuat petikan dan apabila dia membuat petikan-petikan apa statement apa kenyataan yang dikeluarkan itu lazimnya lebih meyakinkan orang yang mendengar. Sebab tu kalau kita tengok orang yang banyak membaca ni, apabila dia bercakap, dia boleh sebut, menurut sekian-sekian, menurut sekian-sekian, di dalam tulisan beliau yang bertajuk sekian-sekian, umpamanya. Ataupun menurut sekian-sekian, di dalam bukunya yang bertajuk sekian-sekian. Kan ini lebih meyakinkan ataupun daripada data yang dipaparkan di dalam akhbar sekian-sekian bertarikh beberapa bulan umpamanya ya ataupun di dalam sorotan artikel ya di dalam majalah sekian-sekian ini adalah merupakan ya sesuatu yang hanya mampu dibuat oleh orang yang banyak membaca kalau dia tak membaca macam mana dia nak buat petikan tadi nak menurut siapa. Jadi itu satu manfaat. Dan manfaat yang kedua, apabila kita banyak membaca, kita membiasakan diri kita dengan bahasa. Sebab itu orang yang banyak membaca, lazimnya penguasaan bahasanya lebih baik. Susunan ayatnya lebih mantap. Susunan perkataannya lebih rapi. Ya. Jadi ada dua manfaat sebenarnya kalau kita banyak membaca. Ya. Sebab itu saya melihat sepanjang pengalaman saya terlibat dengan bidang rhetoric dan pengucapan awam ini, rhetoric and public address kalau dalam bahasa Inggerisnya. Kita ada banyak mengkaji pengucap-pengucap terkenal di seluruh dunia. Dan saya dapati majoriti, hampir semua ya, pengucap yang terkenal dunia ini, apabila dia berucap ataupun bercakap, dia mampu membuat petikan-petikan. Kenapa? Kerana petikan yang dibuat itu adalah hasil daripada pembacaannya. Ya. Hasil daripada pembacaannya. Kalau pengucap itu dalam bidang agama umpamanya sudah pasti ya dia mampu memetik daripada kitab-kitab yang dirujuknya ya dia memetik daripada kitab-kitab yang dirujuknya kenapa kerana penguasaan bahasa tadi yang terhasil akibat daripada pembacaan ya macam mana seorang pengucap agama nak memetik daripada hadis kalau dia sendiri tak baca hadis tak baca kitab-kitab hadis, tak menalaah kitab-kitab hadis. Ya. Bagaimana dia nak memetik daripada nukilan ulama' yang terdahulu kalau dia sendiri tidak membaca tulisan ya, ataupun karya ulama' tersebut. Sebab itu, apa sahaja bidang kita, ya, yang pertama saya katakan tadi, mesti banyak membaca. Dia tak ada jalan pintas. Tidak ada alternatif. Yang kedua, apabila kita sudah banyak membaca, selain daripada membaca, kita juga masih boleh mengumpul banyak maklumat melalui penglibatan kita dalam majlis-majlis ilmu. Kita hadir dalam majlis-majlis ilmu. Itu juga memberikan kita begitu banyak maklumat. Dan majlis ilmu ini macam-macam. Ada yang namanya seminar. Kita biasa dengar itu. Ada yang namanya conference itu pun kita biasa dengar. Ada yang namanya convention. Ada yang namanya kolokium. Ada yang namanya simposium. Ada yang namanya wacana. Ada yang namanya forum. Ada yang namanya uh, bengkel. Macam-macam eh, lagi lah. Eh? Dan jangan kita lupa kalau orang Islam. Ya seminggu sekali majlis ilmu yang wajib kita ikuti itu namanya khutbah. Ya ya yang ini istimewa untuk orang Islam. Nah semua ini adalah merupakan majlis ilmu. Ya academic functions ya majlis ilmu yang apabila kita hadir di dalamnya nanti kita akan mampu untuk mengutip dan menuai maklumat yang boleh kita gunakan apabila kita pula berucap. Sebab itu lazimnya lah apabila hadir dalam majlis ilmu, kecuali khutbah orang kali. Eh, apabila hadir dalam majlis ilmu, orang biasanya membuat catatan-catatan sedikit mengambil nota sedikit. Saya, saya, tak pernah tengok orang ambil nota masa khutbah lah. Ya, tetapi dalam seminar umpamanya orang ambil nota. Begitu juga dalam conference, convention, kolokium, simposium. Dia nama ni macam-macam. Cuma kadang-kadang lazim guna di Malaysia ni orang tahu sebut tetapi tidak tahu makna. Ya. Setahun berapa kali kita hadir seminar. Tetapi kalau ditanya orang apa beza seminar dengan conference? Ya. Gelabah juga kita nak menjawab. Ya. ada kawan saya yang bawa beg. Ya. Pada beg itu ditulis convention. Saya tanya dia convention tu apa? Dia jawab dia pun tak tahu apa benda. Ini semuanya adalah merupakan aktiviti-aktiviti komunikasi dalam organisasi. Dan setiap satunya itu oleh kerana namanya berbeza, dia mempunyai cara pengendalian yang berbeza. Eh? Eh, maknanya cara pengendalian seminar itu tidak sama dengan cara pengendalian simposium. Cara pengendalian simposium tidak sama dengan kolokium. Begitulah seterusnya. Tetapi apapun, ianya adalah merupakan majlis ilmu yang kalau kita hadir dan fokus, kita nanti sudah tentu dapat menuai dan mengutip maklumat-maklumat yang dapat dimanfaatkan dalam pengucapan awam kita nanti. Ada kalanya maklumat yang kita peroleh daripada majlis ilmu adalah merupakan maklumat baru yang belum pernah ditulis orang di dalam buku ataupun di dalam majalah. Tadi kita bercakap tentang pembacaan. Saya baca buku. Katakan buku yang sama juga dibaca oleh audiens saya. Yang hadir. Beberapa orang audiens saya yang hadir mendengar ucapan saya. Apabila saya membuat petikan daripada buku tersebut, maka apa yang saya katakan itu sudah diketahui barangkali oleh beberapa orang audiens yang juga membaca buku yang sama tadi. Tetapi kalau saya hadir satu seminar ataupun convention, Apabila saya mengutip maklumat daripada konvensyen tersebut, kemudian saya sajikan kepada audiens saya, besar kemungkinan hanya saya sahaja yang mempunyai maklumat tersebut. Dan maklumat itu menjadi maklumat baru kepada audiens yang hadir. Dalam ilmu komunikasi, ada disebut satu konsep yang namanya kesan kebaruan kesan kebaruan ini artinya rata-rata audiens dambakan maklumat baru. Orang mudah tertarik kepada benda baru. Orang mudah tertarik kepada maklumat baru. Jadi kalau kita hadir majlis ilmu ya kita sentiasa mempunyai sesuatu yang baru untuk dikongsi dengan audiens dan itu menjadikan ucapan kita menarik. Itu kaedah yang kedua. Mengumpul maklumat. Yang pertama pembacaan. Yang kedua hadir majlis ilmu. Yang ketiga kita juga boleh mendapat maklumat. Melalui diskusi. Perbincangan-perbincangan. Kalau secara, um, secara formal. Barangkali disebut sebagai perbincangan. <tuh> Kalau secara tidak formal barangkali sembang-sembang. Ya. Secara formal barangkali temu bual. Secara tidak formal barangkali ya, berbual-bual. Ya. Apa pun ini boleh memberikan kita banyak maklumat. Ya, dan setengah daripada maklumat ini begitu mudah untuk difahami oleh orang yang mendengar kadang-kadang tak ada orang yang menulis tentang maklumat begini tetapi apabila kita berbual dengan orang kita berbincang-bincang dengan orang kita dapat banyak maklumat kita dapat banyak idea dan idea ini boleh kita ketengahkan apabila kita berucap ini satu lagi alternatif untuk kita mencari maklumat ataupun mengumpul maklumat. Kadang-kadang kita bersembang. Saya bersembang-sembang, berbual dengan dengan pelajar-pelajar. Ada seorang pelajar saya daripada China. Pelajar China ni, pelajar daripada China ni dia sedang mengikuti program PhD di bawah penyeliaan saya dan dia nak balik ke China. Ya. Ini China dari selatan China. Ya, jadi dia beritahu saya, dia kata flight ya, penerbangan dari Kuala Lumpur ke tempat dia tu, ke airport dia tu, empat jam penerbangan. Maknanya tidak jauh lah. kalau empat jam itu tidak jauh. Malah dia kata kalau naik dari tempat dia nak pergi ke Beijing itu akan ambil masa lebih lama. Lagi jauh untuk ke Beijing daripada untuk ke Kuala Lumpur. Tapi masalah dia kata walaupun 4 jam penerbangan apabila sampai saja di port of entry di airport tersebut dia kena kuarantin 14 hari. Ya kerana pandemik. COVID-19 ini. 14 hari. Ya, setibanya masuk ke tanah Cina. Selepas dibebaskan 14 hari, dia lepaskan 14 hari itu, dia nak balik ke bandar dia, city dia. Nak masuk ke bandar dia itu, kena 14 hari lagi. Jadi maknanya, dia cerita kalau dia balik, penerbangan 4 jam saja tapi akan sampai di rumah dia hanya selepas sebulan 28 hari sebab itu dia kata oleh kerana itu lebih baik dia tak balik jadi itu yang ada ramai juga lagi pelajar luar negara kita yang tidak balik begitu juga dengan beberapa orang pelajar daripada Indonesia kalau mereka balik lepas itu dia tak boleh masuk ke Malaysia dah. Sebab Indonesia antara 23 negara yang kita tak izinkan buat masa inilah, buat masa wabak ni, kita tak izinkan rakyat daripada 23 negara ini untuk masuk ke Malaysia. Ya. Jadi maklumat-maklumat begini kita boleh dapat dengan berbual ataupun bersembang-sembang. Ya, kalau nak yang formal itu tentulah kita temu bual. Ya, temu bual itu secara lebih formal, secara lebih rasmi. Ya. Kita temu bual bos kita, ketua-ketua kita umpamanya kan bertanyakan hal tuju ke mana nak dibawanya organisasi yang dipimpinnya ini. Ya. Itu temu bual. Ya, Kadang-kadang banyak maklumat kita dapat secara tidak rasmi bual-bual saja sembang-sembang. kadang-kadang sambil tunggu bas kita sembang. Ya. Kadang-kadang ini masa bukan masa covid nilah. Ya. Kita pergi ke kantin nak makan tak ada tempat duduk Kebetulan yang ada tempat duduk itu di sebelah orang yang kita tak kenal pun tapi kita duduk dan bersembang, berbual. Banyak maklumat yang kita dapat. Ya. banyak maklumat yang kita dapat. Itu yang ketiga. Yang keempat kita juga boleh dapat maklumat ya, melalui pemerhatian, observation, pemerhatian. Ya, pemerhatian kita perhatikan. Kita pergi ke satu tempat dan kita perhatikan keadaan di tempat tersebut. Melalui pemerhatian pun kita dapat banyak maklumat. Ya. Uh, saya alhamdulillah dalam sepanjang kerja saya sepanjang kerjaya saya di UPM lah sebagai tenaga akademik sebagai orang akademik. Orang akademik ni selain daripada mengajar kita juga kena buat kajian penyelidikan dan kemudian kita kena menulis. Itu adalah merupakan kerja kita. Ya. Jadi apabila kita membuat penyelidikan, kita juga kena kongsi penyelidikan itu dengan rakan-rakan se kepakaran daripada seluruh dunia lah. Jadi kebetulan saya dalam beberapa pertubuhan komunikasi yang dianggotai oleh pakar-pakar komunikasi sedunia. Jadi kita adalah setiap tahun ataupun dua tahun sekali perhimpunan antarabangsa pakar-pakar ini yang disebut convention tadi. Dan biasanya convention ini dia bertukar-tukar tempat daripada satu negara ke satu negara mengikut negara ahli pertubuhan tersebut. Member member countries ya. Jadi banyaklah tempat yang saya pergi. berpeluang untuk saya lawati dan tengok tempat orang. Sama ada di benua Eropah ataupun di benua Asia ataupun di Australia yang saya tak sampai ke Amerika Selatan dan juga Afrika. Eropah dah sampai Eropah Barat, Eropah Timur. Tetapi daripada pemerhatian saya, apabila kita pergi ke cities, ke bandaraya yang besar-besar ini, yang sering saya jumpa Kalau bercakap tentang restoran lah, sebab kita kita nak pergi cari makan kan, tengok makan Yang banyak kita tengok, yang kita jumpa adalah restoran makanan Cina, restoran makanan Thai, Thai restoran. Dan kalau di Netherlands, restoran makanan Indonesia. Sangat jarang kita jumpa restoran makanan Malaysia. Kalau di Australia tu saya pernah jumpa Ipoh Tiaw pun nama restoran. Ya. Tetapi sangat-sangat jarang kecuali di London restoran makanan Melayu. Apakah kerana orang Melayu ni tak suka buka restoran di tempat orang ataupun kalau nak kata orang Malaysia orang Melayu ni tak suka makan, saya tak percayalah. Sebab kita juga suka makan kan. Tapi barangkali kita tak suka buka restoran di tempat orang. Ya. Yang banyak Thai restoran. Hampir di setiap cities yang saya pergi itu, kota yang saya pergi itu ada restoran makanan Thai. makanan Cina lagilah. Ya, di mana-mana saja dan saya perhatikan apabila mereka ada restoran ya restoran ini menjadi tempat seolah-olah menjadi duta untuk mereka mempromosikan budaya mereka bukan hanya melalui makanan tetapi juga melalui produk-produk budaya lain lagu pakaian ya termasuk juga diletakkan pamflet-pamflet mempromosikan pelancongan ke negara mereka. Dan saya juga jumpa banyak pamflet-pamflet mempromosikan universiti mereka. Jadi ini ruginya apabila kita tak ada restoran Malaysia di luar negara. Tak banyak. Tak sebanyak restoran Thai dan sebagainya yang saya sebutkan tadi. Mungkin ada tapi tak banyak. Ya. Ini daripada pemerhatian. Ini daripada pemerhatian saya. Jadi, berbalik kepada pengumpulan tadi. Berdasarkan kepada apa yang telah saya sebut. Yang pertama, kita boleh mengumpul maklumat melalui pembacaan. Yang kedua, dengan menghadiri majlis ilmu. Yang ketiga, dengan berdiskusi, berbincang, berbual. Dan yang keempat, melalui pemerhatian. Kalau begitu kita buat maka kita akan mempunyai begitu banyak maklumat. Banyak maklumat untuk kita sampaikan, untuk kita kongsikan dalam pengucapan ini. Ya. Oleh sebab itu tidak timbul masalah apabila orang suruh kita berucap kita kata tak ada idea ataupun tak ada isi. Ya, sebab ada banyak cara untuk kita mengumpul isi itu. Ya. Tak mungkin kita tak ada tak ada idea. Ya, kita tak ada idea sebab kita tak baca lah kot. Ya, ataupun kita tidak uh, membuat usaha-usaha pengumpulan seperti mana yang saya sebutkan tadi. Ya. Malah sepatutnya kita menghadapi masalah kalau orang suruh kita berucap dalam masa yang singkat. Kerana kita mempunyai begitu banyak idea untuk kita kongsikan dengan orang. Ya. Baik ada ke soalan apa-apa nak diajukan? Kalau ada pertanyaan? Ada tak? Ada? Belum lagi ada. Okey, saya teruskan ya. Kalau belum ada saya teruskan. Ini membawa kita kepada prinsip yang kedua. The second canon. Prinsip yang kedua. Prinsip yang pertama tadi itu inventio. Yang kedua dispositio. Ini apa pula ni dispositif ni ya yeah. dalam bahasa melayu dispositif artinya penyusunan ya yeah. the art of organizing yeah. materials yeah. kalau yang pertama tadi kita kata mengumpul maklumat apabila kita dah kumpul begitu banyak maklumat maka maklumat itu hendaklah kita susun kita kena susun pula maklumat itu. Kenapa kita nak susun? Kerana otak manusia, otak kita ini dicipta sedemikian rupa lebih mudah mengikuti dan menerima maklumat yang tersusun berbanding dengan maklumat yang berterabur, tidak tersusun. Ya, Jadi kena susun. Macam mana nak susun? Nanti kita akan lihat cara susunan yang lebih terperinci. Tetapi memadai dengan saya katakan kalau ikut Aristotle dalam buku Rhetoric itu dia kata ucapan itu hendaklah seperti manusia. Apabila kita lihat manusia maka kita nampak tiga bahagian yang jelas iaitu bahagian kepala, bahagian badan, bahagian kaki. Maka ucapan juga hendaklah mempunyai tiga bahagian yang jelas itu. Iaitu bahagian kepala dalam ucapan disebut mukadimah ataupun pengenalan ya introduction preamble yang kedua bahagian badan ucapan ya the body of the speech bahagian badan ucapan yang ketiga bahagian kaki iaitu bahagian penutup ataupun sesetengah orang sebut kesimpulan jadi kalau manusia kita nampak kepala badan kaki maka ucapan juga hendaklah nampak jelas dalam ucapan itu, tiga bahagian iaitu kepala, badan, kaki. Ini sama juga saya rasa dengan penulisan. Apabila kita menulis, sama juga. Mesti ada pendahuluan, pengenalan, mesti ada badannya, perbincangannya, mesti ada penutup ataupun kesimpulannya. Sama dengan apabila kita menulis. Ya ada soalan ha, Silakan uh, Baiklah Prof Ada soalan daripada pelayar kita ni Saudara Apple Sajos ya Boleh Prof kongsi tips Untuk menghilangkan rasa berdebar Semasa melakukan pengucapan awam ha, Tips di pohon Daripada saudara Apple Sajos Okey yang itu uh, Bagus soalan tu Cuma uh, kita Kita tunggu dulu uh, Yang itu saya rancang Untuk bincang kemudian Ya yeah. Ha, kalau ada masa nanti saya saya berikan. Ha, tapi kalau tidak kita akan tengok ha, ha, mungkin minggu depan ataupun yang lagi satu. Ya, sebenarnya saya punya tesis master dulu. Ha, masa saya buat ha, master dalam bidang ha, komunikasi pertuturan ini, speech communication ini di Amerika. Tesis saya memang menjurus mengkaji kepada teknik untuk ha, mm, menangani kegugupan dalam ucapan. Ha? Ha, so nanti nanti saya akan saya akan kongsikan. Ya. Selain daripada itu ada lagi. Selain daripada soalan tentang kegugupan. Ada lagi? Tak ada itu ya. Ah, ha, nanti kita akan ceritakan, ya. Okey, so yang yang kedua ini disposisi ya penyusunan. Dan saya sebut tadi bahawa dalam menyusun ucapan, nanti kita akan um, lihat secara terperinci setiap satu bahagian itu. Maksudnya kita akan lihat bagaimana cara untuk membuat pengenalan ucapan. Bagaimana cara untuk menyusun badan ucapan. Dan akhir sekali apa yang patut kita buat? Bagaimana kita nak buat bahagian penutup ucapan. So tiga bahagian itu kita akan lihat secara terperinci. Ya. Ini prinsip yang kedua. Prinsip yang ketiga kata Aristotle memoria memoria ini merujuk kepada penghafalan. Kalau terjemahan secara harfiah ya. Dia kata penghafalan lah memori ini. Mem the art of memorizing the speech. Ya, Tetapi saya berpandangan bukanlah untuk menghafal teks ucapan itu perkataan demi perkataan. Ya, memoria di sini saya lebih suka guna perkataan penguasaan. Maknanya kita menguasai isi ucapan kita. Bukan menghafal perkataan demi perkataan seperti orang menghafal dialog. Ya. Tetapi maknanya apabila kita berucap, kita tahu apa yang kita nak katakan untuk setiap satu isi itu. Dan tentulah kalau kita takut kita terlupa, ya. Sekarang ini zaman moden sama ada kita bawa nota bukan teks ya ada orang tanya tak boleh ke bawa teks ya nah teks ini teks ini maknanya eh, teks penuh teks penuh itu yang pertama boleh kita bawa bagus kalau kita sendiri yang tulis jadi masalah apabila orang lain tulis teks orang lain baca itu yang kadang-kadang tidak ada penghayatan yang kedua ya teks ini boleh kita baca malah bagus kita baca seandainya ucapan kita itu memerlukan kejituan fakta dan ketepatan data contoh pembentangan belanjawan yang itu kena baca perkataan demi perkataan kenapa kerana perlu tepat dari segi data dan faktanya tetapi kalau sekadar ucapan perasmian majlis, kenapa kita nak baca perkataan demi perkataan? Ya. Jadi itu sebab saya katakan penguasaan. Bagus kalau kita kuasai. Nah Kita manusia, lumrah manusia mudah terlupa. Jadi kalau takut terlupa bagaimana? Kalau takut terlupa, maka pastikan kita bawa nota. Ya. Nota tu apa ada dia di dalamnya. Nota itu hanya memuatkan idea-idea utama, pecahan-pecahan isi dan petikan-petikan yang memerlukan ketepatan dan kejituan. Cara menguraikan isi, contoh-contoh yang mudah itu tak payah kita tulis. Itu memadai dengan kita sebut sahaja. Ya, kita ingat dan kita sebut sahaja. Jadi dengan cara ini pengucap itu akan dilihat sebagai seorang yang menguasai isinya bukan dilihat sebagai seorang yang menghafal ucapannya ya jadi ada beza eh, pada konsep penghafalan teks dengan penguasaan isi dan bagi saya pengucap yang berkesan ialah pengucap yang menguasai isi bukan eh, Memaksa diri untuk menghafal. Perkataan demi perkataan. Itu susah nak dibuat. Takut terlupa. Dan dalam usia yang semakin lanjut. Berapa muka surat kita boleh hafal. Kalau sampai 10 muka surat. Bolehkah kita hafal? Itu menyukarkan. Jadi oleh sebab itu saya tidak eh recommend ya saya saya tidak mencadangkan supaya pengucap menghafal teksnya tetapi saya cadangkan supaya pengucap menguasai isinya takut terlupa pastikan kita ada nota nota ditulis di dalam buku nota jangan tulis di atas kertas beberapa helai kertas kerana pernah berlaku dalam majlis orang yang menulis notanya di atas beberapa helai, beberapa helai kertas ini. Majlis tu pula dalam dewan yang yang guna kipas bukan guna aircon. Di tengah bercakap sekali kipas tu pusing berterabu notanya. Jadi bagi saya ini sangat tidak profesional. Kalaupun perlu menulis nota, tulis di dalam buku nota, dalam diary umpamanya. Dan bawa letak di atas rostrum jadi kalau kita takut terlupa kita boleh menyemak buku nota itu atau ya kalau tidak mau bawa buku nota maka alternatifnya ialah menggunakan laptop ya, kita ada powerpoint ya kita boleh nampak apa yang kita tulis dan kita boleh huraikan ya secara psikologinya ini psikologi manusia ini Ya, yeah. lagi banyak kita tulis, lagi tinggi keinginan untuk membaca. Sebab itu jangan ditulis banyak. Kerana itu saya katakan jangan ditulis teks, yang ditulis itu hanyalah nota. Jadi apabila kita tulis nota, kita lihat perkataan itu, maka kita ingat cara mana kita nak huraikan perkataan tersebut. Kalau kita tulis banyak, tinggi keinginan untuk membaca, akhirnya pertemuan mata Eye contact kita itu Tidak lagi pada audience Tetapi kita sibuk membaca Pada skrin uh, laptop kita Ya yeah? uh, Ada soalan di sini yeah, Silakan uh, Terima kasih Prof Ada yeah. soalan daripada Saudara Harlim Yo Bagaimanakah Kaedah yang berkesan Untuk meringkaskan ucapan Jika masa agak suntuk Contoh Biasanya waktu diperuntukkan 60 minit Tapi dikendaki 30 minit Untuk acara tertentu Okey. memang memang biasa berlaku ya kadang-kadang terutamanya dalam majlis yang ada beberapa orang pengucap. kadang-kadang mungkin kerana majlis itu mula lambat sikit jadi masa itu dah dah direngkas-rengkaskanlah untuk pengucap-pengucap ataupun ada pengucap sebelum sebelum kita yang mengambil masa kita. Maknanya sepatutnya dia bercakap 10 minit tapi dia dah sampai 20 minit. Dah banyak kali dia kena warning pun, dia kena amaran pun, dia tak berhenti juga. Jadi akhirnya kita ni sebagai pengucap terakhir disuruh ringkaskan. Sebab selepas daripada kita mungkin majlis dah nak bersurai dan sebagainya. Apa yang perlu kita buat? Kalau kita ada, contohnya lah, kita ada tiga isi utama. Nanti kita akan pergi kepada struktur itu kan lebih jelas. Kalau katakan kita ada tiga isu utama, ya, apa yang perlu kita buat ialah kita beritahu audiens bahawa kita ada tiga isu utama yang kita rangka untuk bercakap selama satu jam tetapi oleh kerana masa tak mengizinkan hari ini saya akan huraikan yang pertama saja. Yang lagi dua tu memang sepatutnya kita huraikan tetapi kita dah beritahu audiens ya masa tak mengizinkan oleh kerana masa di di diringkaskan maka saya akan hanya bercakap tentang isi yang pertama sahaja. Dan kita pun huraikan isi yang pertama itu dan kemudian selesaikan ucapan. Jadi itu cara profesional. Bukan bercakap laju pun tak. Itu tak profesional. Bercakap laju nak habiskan juga tiga isi. Jadi kadar ataupun rate of speech, kadar kelajuan kita itu dah jadi tak betul. Dan orang pun tak akan dapat apa yang kita rangkakan. So, itu cara yang uh, profesional untuk meringkaskan ucapan. Ya? Jawapan kepada uh, saudari yang bertanya tadi. Ada lagi? Tak ada? Okey. So, ini memoria. Nah Satu lagi perkara yang saya nak sebut, ya, alat yang baru, nak kata baru pun taklah baru sangat, ya, tetapi mungkin baru bagi kebanyakan orang, terutamanya pengucap-pengucap, ya, yang disebut sebagai teleprompter. Teleprompter ini adalah merupakan alat yang digunakan untuk membantu pengucap berucap eh, di mana um, teleprompter yang ada di hadapan uh, rostrum itu eh, tulisannya hanya nampak dari sudut pengucap berdiri. Eh, Audiens tak nampak tulisannya itu. Audiens uh, hanya nampak skrin itu mungkin uh, seperti kaca tiga keping. Biasanya dia letak satu di depan, satu di kiri, satu di kanan. Ya. Yeah. Jadi kalau kita tak, tak nak bawa teks ataupun nota dan tidak nak menggunakan laptop maka kita boleh guna teleprompter tapi teleprompter ini sangat kurang jarang-jarang saya tengok ada disediakan kadang-kadang di pejabat-pejabat atau -pejabat, di hotel-hotel yang besar-besar sahaja ada disediakan ya, di dalam dewan mereka Jadi ada sesetengah majlis itu pengucapnya menggunakan teleprompter. Ya, dulu saya ingat mantan Perdana Menteri Britain ya, Margaret Thatcher beliau banyak menggunakan teleprompter apabila berucap dalam majlis-majlis rasmi. Dan satu ketika Perdana Menteri kita pada waktu itu eh Tun Dr Mahathir juga menggunakan teleprompter terutamanya apabila beliau berucap di Dewan Merdeka PWTC jadi disediakan teleprompter. Ya. itu satu lagi cara alternatif. Eh, kalau kita tidak mau membawa eh, teks eh, dalam bentuk kertas ataupun tidak mau menggunakan eh, laptop. Eh. Baik, itu adalah merupakan prinsip yang ketiga. Prinsip yang keempat, ilokusi. Eh, gaya bahasa. Ya. Eh. Ilokusi ni gaya bahasa. Orang selalu bertanya, apakah bahasa yang paling sesuai digunakan untuk berucap? Apakah bahasa yang paling sesuai digunakan untuk berucap? Eh, ini biasa orang tanya. Ni. Bahasa apa yang paling bagus? Eh, jawapannya paling mudah. Eh, bahasa yang paling sesuai digunakan untuk berucap adalah bahasa khalayak. Eh, pengucap yang terbaik adalah pengucap yang berucap menggunakan bahasa orang yang mendengar. Maknanya apabila kita berucap, kita hendaklah cuba untuk menggunakan bahasa yang mampu difahami oleh orang yang mendengar. Bukan menggunakan bahasa kita, istilah kita, kerana bahasa kita mungkin tahapnya terlalu tinggi sehingga tidak mampu difahami oleh orang yang mendengar. Jadi apabila orang yang mendengar itu tidak faham, maka hasrat ataupun objektif kita berucap tidak akan tercapai. Ingat ya, kita berucap supaya orang faham. Dengan kata lain, objektif ucapan kita itu terdapat pada khalayak, pada audience. Ya. Orang datang dengan hasrat untuk faham apa yang kita ungkapkan kita pula menggunakan bahasa yang kita mungkin biasa gunakan tetapi tidak biasa bagi mereka. Maka apa yang kita ungkapkan, apa yang kita ucapkan mereka tidak faham. Apabila mereka tidak faham, yang gagalnya bukan mereka tetapi kita sebagai pengucap. Sebab itu Aristotle kata, ya the best speaker speaks the audience language. Pengucap yang baik bercakap menggunakan bahasa kalayaknya. Ya, dan di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun ada disebut Uh, pesanan Bikin dan Nabi Berbicaralah kepada manusia Menurut kadar kecerdasan Akal masing-masing Kadar kecerdasan akal itu Menurut kata ahli tafsir Termasuklah Keupayaan penggarapan Bahasa Jadi jangan guna bahasa yang pelik-pelik Istilah yang pelik-pelik Yang orang tak faham Kadang-kadang kita ini orang teknikal Sedangkan yang dengar tu orang biasa, layman. jadi kita bercakap orang tak faham. Sebab kita menggunakan istilah teknikal. Bolehkah kita menggunakan istilah teknikal? Boleh. Tetapi ada syaratnya. Kalau tidak ada pilihan untuk kita permudahkan istilah, maka kita boleh sebut istilah teknikal. Kita boleh sebut istilah besar. Jagans ya. Kita boleh sebut istilah besar itu. Dengan syarat diberi ta'rif. Ta dalam bahasa yang mudah. Ha, jadi kalau dah tak ada pilihan boleh sebut istilah yang besar itu, boleh sebut istilah teknikal itu, boleh sebut istilah saintifik itu. Tetapi hendaklah diberi takrifnya. Ya, define, diberi definisinya dalam bahasa yang mudah untuk audiens faham. Ya. Bolehkah kita gunakan istilah-istilah pinjaman? Boleh kalau tidak ada pilihan. Eh, tak ada pilihan, tak ada istilah lain terpaksa sebut juga istilah pinjaman. Ini hukum lah. Sama juga. Ya. Maka kalau tak ada pilihan, sebut istilah itu. Tapi jangan ditinggalkan istilah itu sahaja untuk diberi makna oleh audiens yang mendengar. Itu tak betul. Kalau kita sudah sebut istilah asing, istilah pinjaman itu, istilah teknikal itu, maka berilah ta'arifnya. Permudahkannya. Beri ta'arif pun nampak macam tak berapa faham juga. Berikan contoh-contoh, berikan perumpamaan, metafora dan sebagainya supaya orang lebih faham. Barulah eh, mesej yang kita sampaikan itu mampu difahami oleh orang yang mendengar. Saya mengkaji ucapan-ucapan mantan presiden yang pertama Republik Indonesia ya Sukarno ini dianggap uh, antara pengucap yang terbaik ya, di Asia pada ketika itulah ya Sukarno ni kalau dia bercakap panjang terutamanya ucapan-ucapan dalam seri ucapan proklamasi kemerdekaan Sukarno itu saya kaji ucapan itu dalam banyak tahun ya ya uh, setiap 17 Ogos. Kalau orang Indonesia itu disebut proklamasi 17 Ogos, kemerdekaan Soekarno sejak tahun 45. Satu-satu ucapan dia mungkin sampai 20 muka surat pun ada. Jadi bayangkan berapa panjangnya dia bercakap. Mungkin makan masa sampai dua jam, dua jam lebih. Kadang-kadang satu konsep yang begitu mudah. Ya. Konsep umpamanya konsep mengisi kemerdekaan. Ya, kerana 17 Ogos tu merdeka Indonesia, kemudian nak mengisi kemerdekaan. Jadi itu yang diketengahkan. Tetapi oleh kerana audiensnya yang terdiri daripada berbilang etnik. Ya, Indonesia ni dia bukan satu bangsa saja, ya. bukan satu etnik saja. Ada orang Jawanya, ada orang Bugisnya, ada orang Minangnya macam-macam kan ya, Maklum sajalah Republik Indonesia itu majmuk ya. Kemudian ada yang terdidik Ada yang tidak terdidik begitu kan ya. Jadi satu konsep yang mudah Kadang-kadang saya lihat Soekarno cuba jelaskan dalam Aneka bahasa ya. Ada ketikanya dia bercakap Mengenengahkan konsep itu dalam istilah ataupun dalam bahasa Belanda. Kaye orang Indonesia pada waktu itu yang educated, yang terpelajar itu kebanyakannya uh, lulusan daripada universiti mengikut sistem Belanda sama ada di Indonesia sendiri ataupun di di Belanda, ya yeah. dan juga di um, Afrika Selatan. Yeah. Jadi diketengahkan dalam istilah Belanda. Ada juga setengahnya bukan hanya istilah Belanda yang disebut tetapi juga di, disebut juga dalam istilah Inggeris yang masih lagi ya, terasing bagi kebanyakan audiensnya. Mungkin ada audiens dia yang mampu faham, yang, ter, yang, yang terdidik saya katakan tadi, yang mendapat pendidikan Belanda, dia fahamlah. Yang mendapat pendidikan Inggeris, dia fahamlah. Tetapi kemudiannya, cuba dijelaskan oleh Soekarno dalam bahasa mudah, bahasa Indonesia. Yang macam bahasa Melayu itulah, ya, bahasa Indonesia yang umum itu. Kemudian ada juga yang khusus disebut dalam istilah Jawa. Ada juga disebut kadang-kadang dalam istilah Sunda. Jadi digunakan pelbagai bahasa untuk menjelaskan satu konsep yang sama. Ini yang dikatakan Ya, penggunaan bahasa. Sebab kita di Malaysia pun sama juga. Orang Malaysia ini dia multilingual. Dia menguasai banyak bahasa. Saya mengkaji ucapan-ucapan hebat di Amerika umpamanya Amerika tu dia mudah dia satu bahasa saja bahasa Inggeris. Ya. Ucapan yang dibuat oleh Kennedy umpamanya Kennedy dianggap antara pengucap yang terbaik. antara pengucap bukan bukan dia saja. Martin Luther King umpamanya dianggap sebagai pengucap yang terbaik. Malcolm X pejuang apa ni kulit hitam Muslim Amerika. Malcolm X ataupun nama Islamnya Abdul Malik Syabbas. Tapi orang Amerika ni dia bercakap satu bahasa. Ya, dia hanya bercakap bahasa Inggeris sahaja. sebab itu kalau kita lihat, nah pengucap-pengucap yang baik ni kadang-kadang dia mempelbagaikan bahasa. Apapun semua pengucap yang berkesan, dia bercakap bahasa yang orang mudah faham. Sebab dia berbalik kepada prinsip asalnya, ya, prinsip asasnya ya pengucap yang baik ialah yang bercakap menggunakan bahasa khalayaknya. Tak ada pilihan guna istilah pinjaman tetapi beri takrif, beri definisi dalam bahasa yang orang mudah faham. So ini prinsip yang keempat. Ya. Ada soalan? Belum. Okey. Kita pergi kepada prinsip yang terakhir, prinsip yang kelima, pronunciatio pranachatio ini maksud dia penyampaian ya penyampaian bagaimana ucapan itu nak disampaikan ah ini penyampaian ini sama mustahak dengan empat yang di atas sebab kalau kita perhatikan andai kata ucapan itu isinya sudah bagus nah akibat daripada usaha pengumpulan yang begitu baik isinya sudah bagus sudah kemudiannya disusun sudah dikuasai dengan baik oleh pengucap. Kemudian gaya bahasanya pun sudah dirancang dengan baik dengan rapi ya menggunakan istilah-istilah yang begitu kuat dan mantap. Tetapi kalau yang kelima ini rosak, maka keseluruhan ucapan itu boleh rosak. Ya. Maka apabila kita bercakap tentang penyampaian, kita merujuk kepada beberapa perkara di bawah penyampaian. Yang pertama, dan tidak kurang mustahaknya di dalam penyampaian mana-mana ucapan ialah pengawalan suara. Suara ni mustahak. Ya. Pengawalan suara sangat mustahak. Malah ramai orang mengatakan bahawa aset terpenting bagi seorang pengucap ialah suara. Dan suara pengucap ini bukan macam suara penyanyilah. Ya, kita bukan merujuk kepada kemerduan tetapi kualiti suara pengucap ialah sama ada terkawal ataupun tidak suara itu. Pengucap yang baik ialah pengucap yang mengawal suaranya. Dan nanti kita akan lihat kepada unsur-unsur suara. Apakah unsur-unsur yang perlu kita berlatih untuk mengawal suara itu di dalam ucapan. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah bahasa badan, body language. Bahasa badan ini pun banyak. Ya, dari segi pakaiannya dari segi penampilannya dari segi waktu tibanya dari segi movement pergerakannya dari segi gerakan tangan gesturesnya kemudian dia punya pertembungan mata kemudian dia punya aa, mimik muka itu semuanya adalah merupakan unsur-unsur di dalam bahasa badan body language ya jadi suara perlu kawal, body language perlu bertepatan, ya, bahasa badan itu perlu bertepatan. Ada yang sebut bahasa badan, ada yang sebut bahasa tubuh. Ya, ini bergantung pada uh, buku mana. Eh. Kemudian kalau penyampaian kita itu, pengucapan awam kita itu yang berkaitan dengan perkara-perkara teknikal ataupun perkara rasmi, pembentangan, ya, satu lagi uh, perkara yang dimasukkan di bawah penyampaian ini ialah penggunaan alat-alat bantu. Dalam alat bantu yang paling biasa digunakan pakai dalam pembentangan-pembentangan rasmi itu ialah apa yang disebut hari ini sebagai PowerPoint. Ya, PowerPoint itu sebenarnya app dia. Ya. PowerPoint slide tu. Kadang-kadang kita tengok isi dah bagus. Bahasa dah bagus. Ya. Dia punya suara pun dah bagus tapi salah guna pula powerpointnya itu. Ha rosak penyampaian. dia memberikan kesan. Sebab itu kalau kita nak menggunakan alat bantu tadi, maka alat bantu juga perlu diberi perhatian. Dari segi penyediaan kemudian penggunaan dalam masa kita membuat pembentangan. Ya. Banyak kali saya tengok ada pengucap yang semuanya bagus tetapi slide dia tu dia tulis banyak sangat satu paragraf satu perenggan penuh apabila dia bercakap orang tak dengar dah apa yang dia perkatakan orang sibuk membaca pada skrin pada layar eh, ini maknanya pengucap ini dia sabotaj diri dia sendiri ya, ucapan dah bagus tapi malang sekali tak ada siapa beri perhatian kerana psikologi apabila dipaparkan saja pada skrin orang akan sibuk tumpu ke sana dan baca dan bayangkan kalau satu perenggan ditulis ya lebih separuh daripada apa yang dituliskan itu sepatutnya tak dituliskan pun jadi maknanya orang yang bercakap ini pengucap ini ya telah menyalahgunakan slide itu ada banyak lagi lah contoh-contoh yang saya boleh berikan nanti apabila tiba masanya Bagaimana cara orang menyalahgunakan alat bantu dan ini menggugat penyampaian Sayanglah sebab tajuknya bagus, ya, mesejnya bagus, isinya bagus Tetapi tidak kesampaian ya. Baik, Ini kelima-lima prinsip asas dalam pengucapan awam Ada soalan tak kalau ada? Soalan yang nak dikemukakan oleh orang yang sama ada ada di dewan ini ataupun yang mengikuti secara maya secara dalam talian ada silakan ini Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Prof. Kasih. Uh, kita ada soalan daripada Amri Ame. Uh, bagaimana untuk uh, memastikan setiap kali memberi ucapan kita tidak terlalu menghayati isi-isi yang dirungkai sehingga melerek-lerek dan membosankan. Bagaimana? Cuba ulang sekali lagi. Bagaimana, bagaimana untuk memastikan setiap kali memberi ucapan kita tidak terlalu menghayati isi-isi yang dirungkai sehingga melerek-lerek dan membonsangkan. Dia bukan terlalu menghayati itu. Kalau tak terlalu menghayati <laughs> dia takkan jadi takkan jadi melerek-lerek. Ya. <coughs> Ini ada kaitan saya yakin dengan perancangan. Kalau pengucap itu betul-betul merancang apa yang nak diperkatakan. Merancang ni termasuk juga mengetahui berapa masa yang diperuntukkan. Dan apabila kita membuat perancangan, dalam jangka masa tersebut, kita tentu akan merancang berapa isi yang nak kita kupas dan ulas. Kalau katakanlah, ini amalan kebanyakan pengucap profesional lah kita tidak boleh lebih daripada mengupas satu idea utama bersama dengan pecahan isi dalam masa 10 minit. Mungkin ada orang yang dia tak rancang dengan betul. Ya, dia diberi masa setengah jam. Kalau setengah jam biasanya tiga idea utama. Tiga idea utama ya dan setiap satu idea utama itu mungkin ada tiga empat pecahan isi ataupun sub point. kalau dia tidak tidak merancang, mungkinlah setengah jam yang diberi tu 20 minit digunakan untuk uh, idea utama yang pertama. Ha, itu yang jadi meleret tu. Kan kalau dah 20 minit di situ maknanya nanti tinggal 10 minit untuk dua lagi idea utama. Jadi pembahagian itu sudah sudah tidak seimbang, dah tak tak balance. Mungkin sebab dia seronok sangat idea yang pertama dia meleret-leret kat situ. Ha, itu maknanya dia tak tak rancanglah, tak tak seimbang dalam pembahagian penguraian. Ya. Yeah. So uh, untuk menjawab jawapan uh, untuk menjawab soalan itu uh, bagi saya dia kena kembali kepada perancangan yang dibuat itu. Ya uh, berapa minit untuk setiap satu. Ya. Yeah. Okey. Lagi. Soalan berikutnya Prof daripada yeah. saudara Azhar Husaini hmm. uh, boleh Prof berikan sedikit teknik untuk pengawalan suara yang berkesan. Huh. Yang itu saya akan sentuh dalam siri yang yang lagi. Ya, apabila kita bercakap tentang um, penyampaian. Teknik penyampaian itu saya akan sentuh. Prof, ada soalan yang agak kelakar tapi mungkin dapat dikongsikan hmm. daripada saudara Amli Ghazali. Apakah tips untuk memberi ceramah motivasi selama dua jam kepada orang tua-tua? Soalan ini bunyinya agak kelakar tapi mungkin ada tips yang berkesan daripada Prof. Silakan Prof motivasi kepada orang tua-tua. Orang tua-tua kita yang motivasi sebenarnya. Ha. Mereka ini lebih lebih makan garam dan lebih bersemangat sebenarnya. Um kalau ditanya saya secara umum begitu kan. Dia berbalik kepada apa yang kita sebutkan tadi. Apa yang kita nak capai sebenarnya. Bila sebut motivasi ni ya, Kadang-kadang orang kata uh, bila kita bercakap uh, kita suruh dia orang buat apa benda dia buat kan. Uh, itu ucapan motivasi yang bagus itu sebab audiens ikut. Itu maknanya kita mampu mengawal uh, mengawal audiens. Tapi tengok juga lah kalau budak-budak sekolah mungkin mudah. Tapi orang tua-tua bagi saya kita bercakap ucapan motivasi ni kepada orang tua-tua dia tak tidur pun kira dah berkesan. Ya. Jangan pula kita nak suruh dia lompat macam budak sekolah Nah, lepas tu kita kata ada ah, orang ni tak respon lah. Respon macam mana yang kita nak kepada kelompok begitu? Ataupun kita tanya soalan, dia jawab itu pun kira dah dah bagus. Sebab banyak kali juga kita bercakap di kampung-kampung orang tua, tua kan di, di raya dan sebagainya. Kita bercakap pun dia tidur. Hmm? Tambah pula petang-petang. Ya, yeah, kita bercakap dia tidur ataupun kita bercakap dia berubut daun rokok, rokok daun tu. Ya. ya jadi maknanya apa yang kita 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 perkatakan itu ya, mereka tidak tidak apa ni tidak beri perhatian. Ya. Sebab itu bagi saya kalau kita bercakap dia dengar, Dan dia tak tidur itu sudah cukup. Atau kita tanya soalan dia jawab seperti mana yang kita hasratkan itu sudah cukup. Eh? Yeah. Ha, jadi respon tak boleh sama dengan orang muda, dengan budak-budak sekolah dan sebagainya. Budak sekolah tu lain, kita boleh suruh dia move, bangun, lompat, macam-macam. Yeah, eh, angkat tangan, orang tua-tua kita suruh gitu tak kena. Yeah. Okay. Ada lagi? <coughs> ha, ini banyak soalan ni. Okey uh, assalamualaikum Prof uh, ada soalan daripada Siti Nur Mardiana. Ah uh, persoalannya bagaimanakah mahu untuk mewujudkan aura dalam ucapan? Aura? Yeah. Aura pengucap. Ya, aura pengucap. Ini ini bagi saya ada kaitan dengan kredibiliti ataupun kewibawaan. Dan kewibawaan ini ada banyak unsur-unsurnya. Ya. Yeah salah satunya macam saya sebut tadilah yang pertama yang perlu kita jaga sebagai pengucap ini ialah waktu tiba banyak kali saya tengok pengucap dijadualkan katakan dijadualkan dia bercakap pukul 9 dia sampai lambat bila sampai lambat orang dah tunggu lama Lepas itu dia bercakap pula benda yang ada kaitan dengan pengurusan masa dan sebagainya. Artinya dia sendiri tidak uh, mengamalkan apa yang yang diperkatakan. Dan apabila dia tak amalkan apa yang diperkatakan, maka apa saja yang diungkapkan itu tidak akan mampu untuk meyakinkan orang. Ya. Yeah. Uh, sebab itu sebagai pengucap awam yang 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 profesional lah ya yang nak berucap dengan perkesan waktu tiba kita kena beri beri perhatian mungkinlah dalam keadaan-keadaan tertentu uh, kita terlewat ya kan tapi tak bolehlah selalu ya kalau kita ni terkenal oh, dengan dengan cakap-cakap oh, kalau orang tanya siapa nak dijemput hari ni ya dijemput sebut satu nama oh, tengok dia mesti sampai lambat punya mana Credibility dia tu dah dah rosak tapi kalau orang itu sentiasa okey waktu tibanya sekali ataupun dua kali dia terlewat ini maklum sajalah kadang-kadang keadaan trafik yang tak menentu ataupun tiba-tiba hujan lebat kalau pun kita tahu lah hujan lebat hujan lebat banjir dan semua orang pun tahu hari ni hujan lebat nah So kemungkinan pengucap sampai lambat. Yang begitu tidak merosakkan. Ya. <tuh> Jadi uh, balik pada yang disebut aura tadi itu, bagi saya itu lebih kepada kredibiliti pengucap. Dan kredibiliti pengucap boleh rosak kerana perlakuan pengucap itu sendiri. Satu, masa tiba. Yang kedua, uh, bercakap dan pada waktu yang sama tidak memaparkan bahawa apa yang diperkatakan itu hasil daripada satu usaha perancangan yang rapi maknanya mungkin ada data-data yang tak tepat ataupun data yang tak up to date apa ini terutamanya apabila data statistics lah data statistik ni dia boleh pop solid selepas masa tertentu kita masih lagi bercakap statistik lima tahun lepas apa Ini maknanya orang yang bercakap ni tak peka, tidak prihatin kepada perkembangan ataupun maklumat yang mutakhir. Ya. Sebab itu ini perkara-perkara yang boleh merosakkan credibility tadi. Termasuk juga satu lagi yang ketiga yang saya sebut tadi itu pakaian. Ya, pakaian. Dia Soal pakaian ini dalam komunikasi disebut jangan overdress, jangan juga underdress. Nah, overdress ni maknanya berlebih, ya berlebih. Contohnya ini saya bagi tahu dalam training saya apa saya melatih penceramah politik. Saya kata awak pergi berceramah di kampung, yang pertama saya kata perlu wujud common ground dalam bahasa Inggerisnya disebut common ground ataupun kesamaan itu dengan orang yang mendengar. Ya. Kita pergi bercakap di surau pakai macam ni. Ini dianggap overdress lah. Tapi kalau surau di Amerika tak apa, memang begini. Ini surau di kampung di Malaysia. Kalau nak ceramah di surau pakailah baju Melayu, pakai kain plekat. Nak ada songkok ataupun kopiah. Itu sama common ground. Ya. Yeah. Jangan pula underdress. Nah, ha, contohnya majlis di hotel kita pakai macam nak pergi ceramah di kampung. itu tak kena pula. Itu dikatakan underdress. Jadi biasa sama common ground sebab dalam dalam komunikasi apabila kita nak convince, nak meyakinkan orang. Banyak kali kita sebut perkataan kita tapi kalau kita itu tidak menggambarkan perkongsian maka sukar untuk kita memenangi hati orang yang mendengar ya ini penceramah politik dia pergi bawa Mercedes yang paling besar yang dia ada sampai tak muat jalan kampung lepas itu dalam ucapan dia dia kata kita ni susah orang kampung kata susah macam mana tu tidak nampak kesusahan itu. Jadi tidak ada common ground. Bila tidak ada common ground, apa saja yang kita bercakap tidak akan diterima. Ya. Ini soal apa ni kewibawaan dari common ground tadi. Ya. Ya. Ada lagi ha. Sila, sila. Prof, nampaknya hari ini Prof ada ramai peminat dia bertalu-talu soalan yang masuk ya. Apa, tak Baiklah, um, saya rangkulkan dahulu uh, soalan pertama ada beberapa soalan tapi soalan pertamanya dahulu hmm. dari Saudara Xiong Wen Shi. Selamat pagi prof. Saya peminat bahasa Melayu dari China. Wah. Dalam ya, dalam prinsip kelima ini, selain pengawalan suara, adakah pengawalan emosi atau muka juga penting semasa kita menyampaikan isi kepada khalayak? Kalau tadi tentang aura ya prof, sekarang hmm. tentang pengawalan emosi atau wajah atau ekspresi wajah. Uh, boleh saya rangkukkan soalan kedua? Ya. Ini yang pertama, yang kedua daripada saudara Syahrin Fahmi Ahmad dan juga daripada saudara Abi Bahar Kalau tadi kita ada teknik kita nak menarik perhatian untuk orang-orang dewasa Kali ini ditanyakan, mohon tunjuk ajar daripada yang berbahagia Prof Kaedah menarik perhatian murid sekolah rendah khususnya darjah 1, 2, 3 ataupun budak-budak sekolah menengah lah, ya? Semasa menyampaikan ucapan ataupun menyampaikan sesuatu maklumat Terima kasih Prof Okey, saya cuba jawab soalan yang pertama dulu ya berkaitan dengan uh, ekspresi muka ataupun mimik muka tu kan? Uh, facial expression. Uh, ya, yeah, facial expression ini ada kaitan juga dengan pengawalan emosi tadi. Dan saya sebut tadi salah satu perkara di bawah uh, prinsip yang kelima, ya. Yeah, ialah um, bahasa badan ataupun body language. Terangkum di dalam bahasa badan itu banyak perkara, ya, pengawalan suara dan sebagainya termasuk juga uh facial expression. Nah, ekspresi muka kita ni ini dalam dalam komunikasi eh kekuatan eh, manusia. Ya. Tuhan jadikan bahagian muka kita ni. Bahagian muka je. Sebab ni bahagian yang tampak ya. Bahagian muka sahaja boleh menggambarkan 33 macam perasaan. Bahagian muka je. Ya, bahagian muka sebab itu ada banyak mesej yang boleh disalurkan melalui mimik muka tidak boleh dibuat ataupun tidak boleh diwakili oleh bahagian tubuh badan yang lain. Gaya tangan ke apa ke tak boleh. Contoh sedih. Sedih hanya nampak pada muka. Ya, kalau kita kata kita sedih, kita bersimpati dengan mangsa Gempa bumi ini Pada muka itu Kalau kita hayati apa yang kita sebutkan Di mulut ya, Pada muka itu Pada mata Pada uh, kerut Dahi dan sebagainya Nampak ya, simpati itu Nampak kesedihan itu Dan ini tidak mampu digambarkan oleh bahagian tubuh badan yang lain ya. Tapi saya sebut tadi untuk menjawab soalan saudari yang bertanya dari Republik China itu untuk mendapatkan mimik muka itu kita tak boleh buat-buat ianya hanya boleh berlaku apabila kita menghayati apa yang kita ungkapkan jadi kalau kita kata kita kesian kita sedih kita hayati cuba bayangkan kita berada di tempat mangsa maka dari sana akan timbul ya, perasaan itu. Bila timbul perasaan itu secara automatik muka kita akan uh, uh, ikut ya, uh, apa yang kita ungkapkan secara lisan. Ha, itu untuk soalan yang pertama. Soalan yang kedua um, ini untuk budak sekolah rendah yang ha, ini susah tau sekolah rendah ya sebab itu tak semua orang boleh jadi cikgu sekolah rendah pasal pelajar sekolah rendah uh, ataupun budak-budak ya kita kena ransang banyak dia dia tak macam orang dewasa orang dewasa kita bercakap kita paparkan kadang-kadang eh. kita tak payah bercakap banyak pun kita paparkan dia baca sendiri tapi budak sekolah rendah kalau kita suruh buat begitu dia takkan buat ha, sebab itu kadang-kadang satu perkara kita kena ceritakan bukan hanya sekadar ceritakan kita kena lagu kan kadang-kadang kita kena lakonkan ya. sebab itu kalau jadi guru sekolah rendah itu sebenarnya dia kena main lebih banyak peranan lagi ya, untuk menyampaikan mesti satu, satu perkara saja ya, kadang-kadang kena lakonkan ya kadang-kadang kena buat demo lagi kadang-kadang ya, kena panggil budak itu uh, tunjuk cara ya uh, begitu juga dalam penyampaian Ya, sebab itu uh, semakin kecil ataupun semakin rendah usia audiens itu sebenarnya semakin sukar berbanding dengan yang lebih tua. Yang lebih tua itu kita boleh selaraskan dari sudut bahasa saja. Ya. Ha, itu jawapan kepada soalan yang yang kedua tadi. Ya. Ada lagi soalan? Ya. Ada soalan ni ha. daripada saudara Fidaus Razak. Seringkali kita berdepan dengan perasaan gemuruh walaupun kita sudah bersedia sepenuhnya untuk pengucapan awam ataupun menyampaikan ucapan ataupun berada di hadapan khalayak Soalannya bagaimanakah perasaan darah gemuruh itu boleh dihilangkan kerana kata beliau kadang-kadang kata yang spontan yang keluar apabila soalan-soalan diajukan seringkali menyebabkan beliau mengalami kejutan. Ah begitulah. Ya jadi bagaimana beliau nak mengatasi perasaan darah gemuruh? guru ni bro. Uh, ini soalan daripada saudara Firdaus Razak. Saya uh, merancang untuk menyentuh uh, cara untuk menangani kegugupan itu uh, dalam siri uh, yang akan datang. Dan memadai saya sebut di sini uh, adalah normal untuk pengucap merasa kegugupan. Kalau pengucap itu tidak gugup, itu tidak normal sebenarnya semua pengucap tidak kira dia pengucap baru memang pengucap baru lagilah teruk ya ataupun pengucap yang sudah biasa berucap pengucap yang sudah biasa berucap pun yang profesional pun rugu eh, saya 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 ingat ya masa saya belajar buat master dulu kan saya sebut tesis saya tu saya mengkaji uh, berkaitan dengan kegugupan apa punca kegugupan bagaimana cara untuk menangani kegugupan itu tesis saya tu di di Amerika dulu. Uh, bila kita buat tesis kita kena uh, pertahankan tesis itu itu disebut viva voce ya yeah? uh, di mana-mana pun seluruh dunia ni kalau kita buat uh, pengajian di peringkat tinggi dia ada viva tu. So apabila saya nak <coughs> uh, menghadiri viva saya saya tanya saya punya penyelia, eh, Profesor Clyde Ferris nama dia. Saya tanya dia, apa yang dia harapkan daripada saya untuk Vaiva. Ini sebelum masuk ke, ke dalam bilik Vaiva. Eh, saya tanya dia, apa yang prof, apa yang yang dia harapkan daripada saya. Eh, what do you expect from me? Apa yang yang dia harapkan. Dia jawab kepada saya, simple tetapi cukup bermakna. Eh, dia kata, I expect you to be nervous. Ya. Dia kata saya mengharapkan anda gugup. Kenapa? Ya. Kerana lazimnya orang yang gugup performancenya lebih baik daripada orang yang tak gugup. Eh, kalau orang yang tak gugup kadang-kadang dia jadi overconfidence itu sebab kalau kita tengok dalam lumba lari pun kadang-kadang oh record apa ni holder ni pemegang record ni kan dia ingat oh, orang lain semua tak boleh atasi dia bila dia tak gugup saja dia kalah dia kena gugup sebab apabila gugup kita ada tenaga dalaman ya yang yang apa ni akan memberikan kita lebih kekuatan dan tenaga untuk menyempurnakan tugas dengan lebih baik sama dalam ucapan sebab itu kalau saudara saya fuhlah apa nama dia tadi kalau firdaus, tak salah. Firdaus. Ha? Firdaus, firdaus. Firdaus, sorry ha, saudara firdaus yang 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 tanya tadi kalau dia gugup apabila dia menyampaikan ucapan apatah lagi Q&A eh, question and answer ramai orang lagi jadi lagi gugup takut ditanya soalan yang yang teruk-teruk apabila dia gugup itu itu tandanya ya eh, dia akan perform lebih baik Cuma bagaimana cara nak mengawal gugup itu Nanti kita akan sampai ya, Kepada sirinya nanti saya akan huraikan Ya Jadi kalau dia nak Nak tahu dia kena ikutilah Siri yang kedua esok <laughs> Okey Ada lagi? Ada lagi ha, sudah. Daripada Umar Salam UW ya saya bacakan Assalamualaikum Prof Berapa lamakah tempoh masa yang cukup untuk menguasai sesuatu ucapan Kerana ada kalanya persediaan di minit terakhir juga ha, Dan ada sebilangan yang mampu menguasai Pandangan uh, Prof ya untuk tempoh masa yang cukup untuk menguasai sesuatu pengucapan Bergantung kepada um, topik itu Sama ada kita sudah biasa ataupun tidak kalau topik-topik yang biasa, tajuk-tajuk yang biasa ya, yang kita biasa bercakap, barangkali kita perlukan dalam lebih kurang setengah jam untuk membuat penyelarasan-penyelarasan tertentu, untuk adjustment. Itu dalam setengah jam kita sudah boleh kuasai. Kalau tajuk itu tajuk yang baru bagi kita, maknanya tajuk itu kita tak pernah cakap sebelum ini, maka sudah pasti kita perlukan masa yang lebih lama. Kadang-kadang setengah jam, kadang-kadang Dah setengah jam lah. Kadang-kadang separuh hari. Kadang-kadang mungkin dua tiga hari. Ya, Memang lebih kelam kabut lagi apabila kita diminta untuk bercakap secara impromptu. Itu yang paling banyak merosakkan credibility seseorang pengucap. Tapi ada caranya lah untuk kita menangani situasi kalau kita tiba-tiba saja disuruh berucap apa benda yang kita nak nak bercakap. Um, Churchill kalau tak salah saya Winston Churchill. Uh, Winston Churchill adalah Perdana Menteri Britain semasa Perang Dunia Kedua. Ya. Yeah. Uh, dia menyampaikan ucapan dia kalau tak salah saya dalam kongres uh, ya yeah, di di apa ni uh, London. Um, dan menyampaikan ucapan dengan begitu begitu bagus sekali. Churchill memang memang baguslah dia punya ucapan. Selepas selesai saja ucapan, dia turun daripada tempat dia berucap itu, wartawan serbu mengerumuni dia. Dan ada wartawan yang tanya, dia kata tahniah sir. ucapan itu begitu bagus. Berapa lama masa yang dia ambil untuk menyediakan ucapan itu. Jadi Churchill toleh pada dia dan jawab, dia kata sepanjang hayat saya. So maknanya, ianya bergantung kepada banyak faktor lah untuk menghasilkan satu ucapan yang yang begitu baik. Kalau ada orang kata dia ada formula untuk menghasilkan ucapan dalam masa uh, separuh hari ke uh, bagi saya itu tak tak tepat barangkali. Uh, bergantung kepada banyak faktor. Uh, dan yang tadi untuk menjawab soalan tadi saya katakan bergantung kepada sejauh mana kebiasaan kita dengan tajuk tu. Yeah. Ha, kena tengok tajuk tu Okey Lagi Daripada saudara Zakuan Zaid Assalamualaikum Prof Salam. Soalan saya Sejauh mana kepentingan penggunaan perkataan jargon Dalam sesuatu pengucapan awam Sejauh mana Sejauh mana kepentingan penggunaan perkataan jargon Dalam sesuatu pengucapan awam kalau ditanya kepentingan a uh, jargon ini, eh uh, perkataan-perkataan pelik, perkataan-perkataan besar ni, ianya hanya penting kalau tidak ada pilihan lain. Um sebab ada orang kata oh kalau kita kita guna jargon itu kita akan dapat menarik perhatian orang. Uh, kita boleh menarik perhatian orang melalui banyak cara lain. Apalah maknanya kita nak menarik tetapi orang tidak faham kan. Ha, jadi itu sebab saya sebut tadi. Jargon ini hanya kita sebut kalau tidak ada istilah lain. Tak ada pilihan lain lah terpaksa sebut. Nah, saya bagi contoh yang ada orang bercakap. Di UPM. UPM ni kita tahulah UPM ni Universiti Putra Malaysia ni universiti tempat saya mengajar. Lebih 60% pelajar dan juga programnya fakultinya berteraskan kepada sains dan teknologi. Yang sains sosial dan kemanusiaan itu, social science and humanities itu dalam 40% begitu sahaja. Jadi lebih ramai orang sains daripada yang bukan sains. Ada pengucap bercakap. Audience itu bercampur ya, tapi ramai orang sains lah. Dia sebut satu jargon, satu perkataan. Yang orang sains tak pernah dengar, yang orang sains sosial Bangkali pernah dengar tapi tak berapa faham pun. Dia sebut perkataan Fata Morgana. Ya. Ini nak perkenalkan jargon ni supaya ucapan dia jadi sedap. Jadi dia sebut. Ya. Dia kata, dalam mengejar pembangunan di Malaysia ini, kita seolah-olah mengejar Fata Morgana. Satu dewan tu senyap, tak ada siapa faham. Orang sains dah tentu, tak pernah dengar. Sebab masing-masing melihat kawan-kawan itu dengan mimik muka orang tak faham. Benda Fata Morgana. Ya. Yang social science pun barangkali pernah dengar lagu ke apa-apa tapi tak faham juga. Ya. Dan perkataan itu, istilah itu, jargon itu ditinggalkan begitu sahaja tanpa diberi penerangan, tanpa diberi maksud. Jadi dalam konteks ini, pengucap gagal memahamkan orang yang mendengar. Walaupun bunyi perkataan itu macam bagus. Besar bunyinya. Fata Morgana. Walaupun satu dewan diam. Diam itu bukan sebab diam faham. Diam sebab terkejut. Tak pernah dengar. Jadi itu itu contoh. Kalau ditanya apa pentingnya jargon. Jargon itu kalau tak ada pilihan lain. Sila gunakan. Tetapi ada tetapinya syaratnya apa beri takrifnya beri penerangannya baru boleh guna jaga eh ya? ya? ada lagi tak ada okey saya sambung sikit lagi sebelum kita berhenti kita ada dalam lebih kurang 15 minit ya saya nak pergi kepada bagaimana nak menentukan uh, fokus topik katakanlah ini contoh saya bagilah kita diberi satu tajuk bagaimana tajuk itu kita nak kembangkan untuk kita bawa dalam ucapan Ya. Ini melalui uh, sama ada kita berfikir sendiri ataupun kalau kita ada kawan ya boleh sumbang saran. Ya, boleh dibuat brainstorming. Contoh ya saya beri di sini. Katakanlah kita nak bercakap tentang gejala sosial. Ya, saya bagi tajuk yang sangat umum lah contohnya sangat umum ni ya supaya semua orang. Sebab saya yakin yang mendengar dan mengikuti program hari ini terdiri daripada uh, mereka daripada pelbagai bidang. Jadi katalah kita nak bercakap tentang gejala sosial. Bagaimana kita nak kembangkan tajuk gejala sosial itu? Dan kita pula diberi satu jam. Ataupun lima puluh minit. Lima puluh minit. Ya? Untuk bercakap tentang gejala sosial. Eh, So teknik yang diguna di sini, yang saya cadangkan diguna di sini, teknik yang saya sebut sebagai teknik sarang labah-labah ada orang sebut ini mind mapping peta minda ke apa ke itu tu pun lah nak panggil apa pun panggillah tapi inilah dia ya kita letakkan gejala sosial itu tajuk itu ataupun subject matter itu di tengah-tengah kemudian melalui sumbang saran kita pecah-pecahkan kepada idea utama main ideas idea utama jadi yang di kiri kanan itu dikeliling gejala sosial itu yang huruf tebal yang dibulkan itu. Itulah idea utama. Contoh, kalau kita nak bercakap tentang gejala sosial. Yang pertama sekali mungkin kita nak bercakap tentang apa puncanya. Ya, punca gejala sosial. Itu yang pertama. Kemudian, apa jenisnya. Kemudian, cara menangani. Apa kesan. Siapa terlibat. Jadi, yang kita bul itu, yang kita tebalkan itu, itu adalah idea utama. Setiap satu idea utama itu kemudian kita sumbang saran lagi, kita fikirkan lagi untuk dipecahkan kepada sub points, pecahan isi. Jadi secara sistematik kita membuat uh, uh, mapping, ya. kita memetakan apa yang kita nak nak katakan. Ya. Contoh punca, apa punca gejala sosial? Ha, ini berbalik kepada tadi yang saya sebut tadi, pembacaan kita, kita ber berdiskusi dengan orang, kita menyertai majlis ilmu umpamanya. Eh, daripada situ mungkin kita dapat idea bahawa bila nak bercakap tentang punca gejala sosial, kita akan bercakap tentang pendidikan. Kita bercakap tentang asuhan. Kita bercakap tentang uh, pengaruh media. Kita bercakap tentang pengaruh dan juga tekanan rakan sebaya. Maka selesai idea utama yang pertama dengan empat pecahan isi. Kemudian kita pergi kepada siapa terlibat. Jadi berbalik pada apa yang kita baca Majlis Ilmu yang kita hadiri dan sebagainya, mungkin kita dapat ketahui bahawa yang terlibat dengan gejala sosial ini pelajar, pelajar sekolah, pelajar IPT juga mungkin. Kemudian remaja, remaja-remaja yang tidak lagi menjadi pelajar. Kemudian the, idola, selebritis. Yeah, Kemudian orang dewasa. Maka selesai idea utama yang kedua dengan empat pecahannya. Kemudian kita pergi kepada seterusnya, jenis. Yeah, <laughs> apabila kita bercakap tentang gejala sosial, apakah jenis-jenis gejala sosial yang mengejala di Malaysia ini? Yeah, kalau kita bercakap dalam konteks Malaysia. Ya, lepak umpamanya. Kalau lepak boleh dijadikan satu uh, jenis gejala sosial. Kemudian salah guna dadah. Ya, ini serius. Uh, kemudian uh, pengamalan seks bebas. Ya. Uh, buang bayi umpamanya. Uh, jadi uh, selesai lagi satu idea utama dengan empat uh, sapoint saya pecahan ini. Sih. Kemudian apakah kesan? kesan kepada individu, kesan kepada masyarakat, kesan kepada bangsa dan yang lebih berat lagi kesan kepada negara. Jadi satu lagi idea utama dengan empat pecahan isi. Kemudian cara untuk menangani. Daripada pembacaan kita ataupun kita dengar khutbah selalu orang cakap tentang pendidikan agama untuk menangani gejala sosial. Maka kita tuliskan pendidikan agama ya kemudian keluarga ya keintiman keluarga kawal media pengawalan media pengawalan hiburan dan mungkin penguasaan undang-undang perundangan so satu lagi idea utama dengan lima pecahan isi jadi kalau kita buat cara ni maka kita dapat lihat dengan cara teratur sistematik dan seimbang sebenarnya ya satu-satu tajuk itu satu-satu subject matter itu <coughs> apakah idea utama dan juga pecahan-pecahan yang boleh kita ketengahkan mungkin melalui proses sumbang saran tadi proses berfikir tadi itu kita mungkin dapat sampai berbelas-belas idea utama dan juga pecahan-pecahan isinya Contoh ni saya bagi lima je, mungkin lebih lagi kita boleh dapat. Ya. Kalau banyak masa lagi, mungkin banyak lagi. Soalan berikutnya pula, <coughs> kalau begitu halnya, ya, yeah, berapa masa yang kita perlu untuk menghuraikan ucapan ini? Hmm, jadi masalah kadang-kadang orang bagi setengah jam aja, tapi suruh cakap jalan sosial. Ya. Yeah? Now, <coughs> amalan pengucap profesional, <coughs> ini kebiasaan yang kita buat. Satu idea utama dengan pecahan-pecahannya sama ada empat ataupun lima satu idea utama dengan empat atau lima pecahannya dihuraikan dalam masa sepuluh minit sepuluh minit jadi maknanya kalau kita diperuntukkan setengah jam tiga puluh minit kita pilihlah mana-mana tiga -mana idea utama ni. Kalaupun sumang saran tadi kita dapat tujuh-lapan. Tetapi kita fokus kepada tiga. 10 minit, 10 minit, sepuluh minit. Ada pula orang tanya, dah yang lebih tu macam mana? Ha? Yang lebih itu, kalau kita ada siri, macam inilah program kita ni kan ada siri kan? Minggu ni satu siri, minggu depan satu siri, insya Allah minggu lagi satu-satu siri. Jadi, <coughs> minggu ini kita bawa tiga, minggu depan bawa lagi tiga, minggu lagi satu bawa lagi tiga. Habislah sembilan. Ada yang kata macam mana kalau tak ada siri? Kalau tak ada siri, kita boleh huraikan tiga minggu ini. Yang lain itu ditinggalkan di dalam nota. Maknanya kita ada handouts. Ya? Nota. Ataupun ada juga orang buat, dia tak buat nota, dia sebut saja. Okay. Seandainya kita bercakap tentang gejala sosial, maka inilah perkara-perkara yang perlu kita berikan perhatian. Disebut dari kata tujuh, lapan itu. Tetapi oleh kerana dalam perimpunan pada hari ini, saya kira adalah mustahak untuk saya kupas dan ulas tiga sahaja dulu. Jadi maknanya ada banyak tetapi diberi fokus kepada tiga sahaja. Itu juga boleh dibuat. Ya. Atau ha, ini pula lagi satu ya. Ada orang dalam majlis tu ada tiga pengucap. Tiga pengucap bercakap tajuk yang sama. Maka sesama pengucap itu diberi pembahagian begini. Jadi maknanya tiga pengucap tajuk yang sama aspek kupasan tidak bertindih. Ya, aspek kupasan tidak bertindih. Sebab kalau tidak pengucap yang ketiga tu nanya lah. Sebab apa yang dia nak cakap semua orang dah cakap lah. Habis. Ya, jadi tidak bertindih antara satu sama lain. Jadi dalam menentukan top, uh, fokus topik ucapan, ini yang perlu kita lakukan. Daripada sini nanti, barulah kita akan pergi kepada cara mana nak menstrukturkan supaya ianya menjadi satu format ucapan. Yang ini kita akan tengok minggu depan insyaAllah. Ya? Minggu depan kita akan tengok. Daripada sini, ya, daripada sarang labah-labah itu, bagaimana kita nak pindahkan kepada struktur ucapan yang kita sebut tadi mesti ada kepala, mesti ada badan, mesti ada kaki. Ya, mesti ada pengenalan, introduction, mukadimah, mesti ada badannya, mesti ada menutup ataupun kaki. So itu complete ya. Uh, sempurna uh, satu struktur ucapan. Ya. Ada soalan? Sebab ada Prof, Masuk, ya, silakan. di saat-saat akhir ini ramai lagi yang bertanya ya Prof Contohnya soalan daripada Sadar K.O. Song ya Salam Prof, seandainya terdapat soalan yang tak dapat dijawab Atau mungkin tak pasti apa yang patut seseorang speaker itu lakukan Atau jawab kepada penonton atau audiens Ada dua sebenarnya Prof Uh, satu lagi, bolehkah Prof kongsikan yang, yang ini daripada saudari Nur Duha Zulkifli uh, Bolehkah Prof kongsikan ucapan tokoh yang sesuai untuk jadikan contoh Kepada orang yang baru berjinak-jinak dalam dunia pengucapan awam Seperti kami, uh, begitulah bunyinya Prof Okey, hmm. saya jawab ya Yang pertama, song eh. Ya, yeah, song. Ha, song Kalau kita tak dapat jawab Ini ini Q&A, question and answer Kalau kita tak dapat jawab Jujur lah Ya yeah. Mengaku kita tak pasti ataupun mengaku kita tak dapat memberikan jawapannya eh, dan minta maaf. Ha, itu lebih baik kerana ialah sebagai manusia, kita tak mungkin tahu semua. Bukan? Ada soalan-soalan yang orang tanya. Kadang-kadang kita, bukan tak tahu jawapan, ada ketikanya kita tak boleh jawab. Ada yang kita tak boleh jawab. Ya, umpamanya kalau kita ni kaki tangan kerajaan kan, ada benda-benda yang termaktub di bawah akta rahsia rasmi dan sebagainya. Jadi kita tak boleh jawab, kita tak boleh beri jawapan. So, kita minta maaf. Minta maaf saja saya tak boleh berikan jawapannya. Uh, InsyaAllah, kalau nak tahu juga pandangan peribadi, nanti boleh sembang dengan saya masa makan. Uh, jadi, maknanya kita tidak memberikan jawapan kerana itu mungkin bercanggah dengan uh, peraturan. Ataupun memang kita tak tahu jawapannya. Kita tak pernah dengar pun soalan itu kan. Jadi kita beritahu minta maaf saya tak dapat memberikan jawapannya. Ataupun saya tidak tahu jawapannya. Itu lebih baik. Sebab berlaku jujur akan menyumbang kepada kita punya kewibawaan tadi. Ya, eh? apa yang kata yang istilah yang digunakan tadi apa aura <tawa> <tawa> uh, uh, itu soalan uh, jawapan untuk song kemudian uh, yang yang kedua tu Uh, kalau nak dicarikan contoh ya ada ramai juga pengucap-pengucap yang bagus yang kita boleh lihat uh, saya nak bagi contoh ni kalau nak ditanya uh, kita tak sambil orang politik lah ya uh, kalau orang biasa ni uh, yang bercakap tajuk-tajuk biasa tajuk-tajuk yang agak umum ya cuba tengok uh, Datuk Sidik Fadil itu saya recommend Ya, saya suka tengok ucapan dia Dengan sebutan-sebutan yang jelas Dan sebagainya Kalau orang politik itu uh, Lain kali kita cerita uh, Tapi itu ya, tokoh yang, yang Tidak uh, Cakap tajuk politik Kalau orang bahasa uh, Tentulah uh, Datuk Awang Sarian uh, Itu juga contoh orang yang bercakap ya, uh, Bahasanya bagus um, Profesor Abdullah Hassan uh, Itu bagi saya boleh dijadikan contoh ya satu kerana mereka ni orang bahasa jadi bahasanya itu dah tentu uh, tentas, dah tentu tempat. Ya. <tuh> itu contoh-contoh yang saya boleh sebut yang boleh dijadikan uh, panduan. Ya. Ada lagi? Ataupun kita dah sampai di penghujung? Sebenarnya kita dah sampai di penghujung. Ya. Tapi untuk tidak menghampakan ya. boleh Prof ya? Boleh, boleh sekali lagi daripada Saudara Halim itu. Sejauh mana keberkesanan membantu meningkat kredibilitinya jika seseorang pengucap yang memulakan ucapan dengan mengatakan beliau kurang bersedia kerana mendapat undangan pada saat akhir? Silakan, Prof. Ada kalanya ia membantu. Tetapi ada kalanya ia menyebabkan keyakinan orang hilang kepada kita pengucap. Jadi dia kena tengok pada keadaan. Ya, sebab ada pengucap yang kata uh, saya diminta uh, menggantikan bos saya. Sebenarnya ini bukan bidang saya, saya tak tahu benda pun. Kalau disebut begitu, orang yang menunggu tu kalau profesional ya, dalam professional set, setup di di universiti umpamanya, kita akan kata kenapa datang. Ya, nanti buang masa orang je. Kan? Ha, jadi yang patut disebut ialah walaupun ini bukan bidang saya dan uh, sebagai orang bawah ya, apabila disuruh oleh bos maka Uh, saya uh, berbesar hati uh, untuk datang dan ini peluang saya untuk uh, berdepan dengan tuan-tuan dan perempuan. Jadi itu nampak walaupun bukan bidang, walaupun disuruh saat akhir tetapi menggarap peluang yang ada untuk dimanfaatkan. Uh, maka itu saya, saya kira uh, pendekatan yang lebih meyakinkan berbanding dengan uh, terus kita dia mengendah diri ini boleh tetapi jangan sampai hilang keyakinan orang. Ha, itu maksud saya, nak merendah diri memanglah bagus merendah diri ya. tetapi orang kata, orang tua kata merendah diri jangan sampai dipijak, jangan sampai hilang keyakinan orang, nanti tak ada siapa nak dengar ya. ha, itu jawapannya okay. Okay, kalau uh, uh, sudah sampai di penghujung, saya ingin serahkan kembali uh, majlis ini kepada pengacara dan minggu hadapan, insyaallah ya, dalam sesi uh, siri yang kedua kita akan sambung lagi perbincangan kita. So, terima kasih. Semoga apa yang kita bincangkan selama dua jam ini uh, dapat dimanfaatkan. Terima kasih di atas perhatian. Pohon maaf di atas keterlanjuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Profesor Dr. Abdul Muati atau Zamri Haji Ahmad Sekali lagi kita berikan tepukan penghargaan kepada yang berbahagia Prof Terima kasih Sebenarnya untuk makluman semua pelayar Facebook Dewan Bahasa dan Pustaka. Wah, bukan senang kami nak mendapatkan prof ni, tokoh pembicara yang hebat ya. Namun apa yang kami harapkan semoga tuan-tuan, puan-puan dapat bersama-sama menimba ilmu pengetahuan melalui program anjuran Bahagian Pembinaan Bakat dan Kepakaran Dewan Bahasa dan Pustaka. Sebenarnya kita masih ada pelbagai soalan lagi ramai nak bertanya soalan tapi tidak mengapa. Tuan-tuan dan puan-puan pastikan terus bersama dengan Dewan Bahasa dan Pustaka ataupun melayari laman Facebook Dewan Bahasa dan Pustaka pada 15 Oktober waktunya pukul 10 pagi hingga 12 tengah hari juga pada 22 Oktober 2020 waktunya 11 pagi hingga 1 tengah hari ya. Jadi pastikan bersama-sama dengan Dewan Bahasa dan Pustaka untuk program bimbingan teknik pengucapan awam secara maya dan insyaallah kita akan bersama-sama lagi dengan yang berbahagia Profesor Dr Abdul Muati kita tapi sebelum itu Pastikan juga tuan-tuan dan puan-puan mendapatkan buku panduan pengucapan awam. Ini telah berkali-kali dicetak ya. Ugi jika tidak dapatkannya keluaran ataupun terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Siapa lagi yang menulisnya kalau bukan yang berbahagia Prof. Jadi kepada pelayar laman Facebook Dewan Bahasa dan Pustaka, pastikan kita bersama-sama dengan yang berbahagia Prof. InsyaAllah pada 15 Oktober ini 10 pagi hingga 12 tengah hari dan pastikan membeli buku terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Yang paling penting pel bagai ilmu pengetahuan dikongsikan. Untuk itu sekali lagi kepada semua diucapkan terima kasih dan terima kasih sekali lagi buat Yang Berbahagia Profesor Abdul Muati atau Zamri Haji Ahmad. Tepukan kepada beliau sekali lagi. Untuk itu insya-Allah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat semua. Terima kasih.